lokasinya. Ada juga diviralkan, saya nak sebut sekarang ni, bahawa saya ada beberapa share. Agaknya ni dalam sebenarnya chat dengan SSM. Saya dulu dah berapa puluh tahun dah beberapa syarikat ini tidak wujud lagi dah. Dan tidak ada kena-mengena dengan saya. Dan begitu juga ada satu syarikat disebut nama Yudhoyaya Protection System Berhad. Saya nak jelaskan berzi. Syarikat ini sebenarnya diwujudkan oleh yang amat berbahagia Tun Hanif Umar. Dan apabila dia pensyen, dia mewujudkan satu syarikat yang mana untuk memberi peluang kepada bekas-bekas polis untuk melibatkan diri dalam sikit sebanyak penjagaan. Dan perkara itu, dia minta saya untuk tolong dia. Saya pun terima dengan terbuka. Tetapi saya nak jelaskan kepada saudara. Saya apabila mula dilantik sebagai jadi Ketua Dewan Negara, saya telah menerima surat menasihatkan saya jangan terlibat dalam mana-mana syarikat yang mendatangkan keuangan kepada saya. Untuk maklumat tuan-tuan dan puan, saya sebenarnya seorang peguam, ada memiliki satu syarikat nama saya sendiri. Saya mewujudkannya, saya yang bertanggungjawab segala-galanya. Agaknya ada peguam juga, saya tahulah. Apabila saya diinisiatkan itu, saya suspend my practicing certificate. Saya keluar daripada syarikat tersebut dan serahkan kepada partner saya menjalankan hingga hari ini. Sebenarnya, hingga hari ini berkenaan satu syarikat sistem itu, mungkin agaknya masa saya dah beritahu juga pada syarikat tu yang dipikir oleh Tun Hanif itu berkenaan kedudukan saya, maka dia mungkin telah keluarkan nama saya. Dan tu agaknya bila saya dah pensyen ni, mungkin dia masuk balik, itu saya tak cek lagi. Sebenarnya saya tidak ada kepentingan apa-apa. Mana syarikat mana-mana pun tak ada. Tuan boleh cek. Anybody who can come, saya tengok ada satu agaknya, saya ada main sebagai agaknya Govindu bangkitkan perkara ini. So saya rasa, I don't know, what are these people up to? I'm not a politician anymore.